Station berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. Station berikutnya, Kuasa Damansara. Next station, Kuasa Damansara. Thank you.
sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kuasa Damansara. Exit to the left door. Sebelum aku nak ambil tu, video ni pen nombor lah kan.
sebelah kiri akan terbuka. You are now approaching kota Damansara. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station Likud. Suryam. Next station, Suryam. Station berikutnya, Mutiara Damansara. Next station, Mutiara Damansara. Kau nak bilang aku takkan ni. Kau pasal ada bisik tak?
macam-macam kan. Anda akan tiba di mutiara zaman sabuk. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching mutiara zaman sabuk. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens and disabled persons. Station berikutnya, Bandar Utama. Next station, Bandar Utama. Kiri akan dibuka. You are now approaching Bandar Utama. Exit to the left door. Tak apa, tak ingat.
saya. Saya ambil lah itu. Itu tadi itu. Anda akan tiba di TTDI. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching TTDI. Exit to the left door. Yongsu, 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 Yongsu,
จริงอ่ะไม่โดดเลยก็เป็นตัวคือที่นี่ใช่ป่ะแต่เนี่ยสมมุติว่าถ้ามาโดนจริงๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากโอ้ BTS โอ้ BTS what is the same the the Indian fellow the other Indian guy oh yes oh anyway Chapo sorry hello Thank you.